Hai, saya Elvi. Hari ini Elvi nak sharing topik pasal polisakarida. Polisakarida boleh dijumpai dalam cendawan. Polisakarida memiliki sifat anti-kanser. Walau bagaimanapun, setiap jenis polisakarida mempunyai kemampuan unik dan memiliki kesan penyembuhan terhadap sesetengah kanser. Kejituan kuantiti polisakarida akan mengoptimumkan keberkesanannya kepada rawatan. Kajian telah menunjukkan bahawa polisakarida dalam cendawan membantu mengaktifkan sel imun menentang sel tumor, mengimbangkan sistem imun, merangsang keaktifan sel pembunuh kanser iaitu sel NK untuk membunuh sel kanser dan virus. Polisakarida juga digunakan dalam terapi antivirus. Oleh sebab itu, kita perlukan polisakarida. Jika anda ingin mendapatkan kesihatan dengan diet makanan sihat imunologi, sila hubungi saya. Saya pasti akan dapat membantu anda. LV Immunology Consultant anda. Itu saja dari LV hari ini. Jangan lupa share, like dan komen video ni. Jumpa lagi next video.